Bersama saya Aida Nayang dalam rentasan berita edisi 1100 antara paparan utama Masjatra apa sebenarnya di sebalik nama tambah kawasan hutan jangan cakap tak serupa bikin banyaknya songel penentang akta antilompat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. MySejahtera dimiliki sepenuhnya oleh kerajaan dengan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM sebagai pemilik utama termasuk semua data yang diterima MySejahtera. Kerahsiaan data adalah terjamin dan KKM akan sentiasa memastikan aspek ini tidak dikompromi kata menteri yang jaga COVID-19 Khairi Jamaluddin. Beliau berkata kerajaan tidak pernah membuat sebarang bayaran kepada KPI Soft Malaysia Sendiri Berhad, KPI Soft, syarikat yang membangunkan aplikasi Masjadra sepanjang tempoh penggunaan aplikasi itu dari 27 Mac 2020 hingga 31 Mac 2021. Perkara ini adalah berdasarkan ketetapan syarikat yang menawarkan penggunaan aplikasi Masjadra kepada kerajaan untuk tempoh setahun tanpa bayaran berdasarkan prinsip tanggungjawab sosial korporat CSR syarikat sejak dilancarkan pengguna aplikasi Masjatra adalah melalui pendekatan perisian sebagai platform perkhidmatan atau software as a service SaaS Setelah tamat tempoh CSR tersebut, kerajaan pada 31 Mac 2021 bersetuju supaya perhimpunan masjatra diteruskan, katanya dalam satu kenyataan. Khairi memberi jaminan bahawa data masjatra adalah di bawah KKM sejak ia mula digunakan. Penggunaan dan pengurusan data masjatra perlu mematuhi Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Kurungan (Akta 342). Akta Perubatan 1971 dan Piawaian Antarabangsa. Sehubungan itu, data aplikasi ini tidak boleh dikongsi oleh KKM dengan mana-mana agensi kerajaan maupun swasta, tegas Khairi. Beliau berkata demikian dipercayai sebagai penjelasan kepada kenyataan pengurusi Pakatan Harapan Datuk Sri Anwar Ibrahim yang meminta kerajaan memberi penjelasan berhubung keputusan menjual mais sejahtera kepada syarikat swasta. Anwar merujuk kepada sidang jawatankuasa kira-kira wang PAC yang dipengerusikan oleh Ahli Parlimen Pakatan Harapan Ipoh Timur Wong Kah Wah pada 24 Mac lalu yang membangkitkan persoalan tentang penjualan aplikasi pengesanan COVID-19 kepada sebuah syarikat swasta. Dalam laporannya, PAC memetik keterangan Datin Rosni binti Muhammad Yusof, Timbalan Setiausaha Bahagian Perolehan Kerajaan Kementerian Keuangan Malaysia yang memaklumkan bahawa mesyuarat jemaah menteri pada 26 November 2021 bersetuju memberikan kelulusan kepada KKM melantik syarikat MyST Sendirian Berhad secara rundingan terus bagi tujuan memurnikan semula proses perolehan aplikasi MySejahtera. PAC berkata KKM perlu melaksanakan due diligence terhadap syarikat yang hendak dilantik. PAC membangkitkan persoalan bagaimana pemilikan aplikasi MySejahtera dipindah daripada KPI Soft Malaysia Sendirian Berhad kepada MySJ Sendirian Berhad. PAC berpandangan bahawa pelantikan secara rundingan terus kepada sebuah syarikat baharu tidak harus berlaku dan sekiranya KKM ingin memberikan kontrak tersebut kepada mana-mana syarikat yang lain selain KPI Soft, maka KKM perlu mematuhi segala tata cara perolehan yang telah pun ditetapkan sama ada secara rundingan terus dengan kebenaran daripada Menteri Keuangan tender terbuka ataupun sebut harga. Kerajaan haruslah menjamin kepentingan kewangan negara dalam setiap keputusan yang diambil tegas PAC. Anwar berkata para pegawai KKM yang memberi keterangan di hadapan PAC mendakwa bahawa MySJ Sendirian Berhad tidak ada kaitan sama sekali dengan KPI Soft yang telah menukar namanya kepada Entomo. Bagaimanapun, beliau menyarankan dakwaan bahawa tidak ada kaitan antara KPI Soft atau Entomo dan MySJ Sendirian Berhad mesti diteliti dan disiasat. Ini kerana para pengarah MySJ Sendirian Berhad termasuk dua orang pengasas KPI Soft Malaysia. Kata Anwar, pengarah-pengarah MySJ Sendirian Berhad juga termasuk individu-individu yang punya kaitan politik dan perniagaan dengan beberapa parti di dalam kerajaan termasuk Tan Sri Syahril Syamsuddin, Ketua Pegawai Eksekutif Sapura Energy sehingga bulan Mac 2021 dan Tan Sri Megat Najmudin yang kini anggota kanan bersatu. Sementara itu, 81.4% saham MySJ Sendirian Berhad dimiliki oleh sebuah syarikat yang lain yakni Revolusi Asia Sendirian Berhad di mana 88% dimiliki oleh pengasas-pengasas KPI Soft. Dalam kata lain, 71.2% saham MySJ Sendirian Berhad dimiliki oleh dua pengasas KPI Soft yang membangunkan aplikasi Masjatra untuk mengatakan bahawa tidak ada kaitan antara KPI Soft atau Entomo dan MySJ Sendirian Berhad adalah tidak jujur, tegas Anwar. Beliau berkata di bawah sistem tender terbuka, fakta-fakta ini akan diteliti oleh kerajaan dan rakyat. Dalam sistem runding terus, apa yang berlaku ini hanya mirip kepada gejala menganugerahkan syarikat-syarikat dan individu yang dekat dengan pemerintah. MySG Sendirian Berhad termasuk pengarah-pengarah yang mempunyai pengetahuan dan kepakaran dalam mengurus pengoperasian perisian atau teknologi maklumat tidak jelas dan menimbulkan kebimbangan tentang logik menganugerahkan aplikasi ini secara runding terus ujarnya. Justru Anwar mempersoalkan mengapa MySG Sendirian Berhad menjadi satu-satunya syarikat yang mengimbang tara dalam rundingan terus untuk projek tersebut. Apakah kerajaan Malaysia sering menganugerahkan individu-individu atau syarikat-syarikat yang menjalankan CSR untuk manfaat rakyat Malaysia dengan kontrak yang lumayan? Soal ketua pembangkang itu. Menurut perjanjian antara MySJ Sendirian Berhad dan Entomo, MySJ bersetuju membayar Entomo sebanyak 338.6 juta ringgit untuk harta intelek dan lesen perisian kata laman sesawang Code Blue. Jika 71.2% saham MySJ Alexandria Berhad dimiliki oleh dua pengasas KPI Soft yang bertukar nama menjadi Entomo. Kemanakah sebahagian besar bayaran ini mendarat? Demikian mereka berniaga tak kalah 34,758 mati kerana COVID-19 dan 4.14 juta dijangkiti wabak tersebut di negara ini. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Takyurin Hassan baru-baru ini menyeru semua kerajaan negeri di semenanjung Malaysia agar meningkatkan kawasan berhutan sedia ada yang kini hanya pada tahap 43.41%. Beliau berkata langkah itu perlu dilaksanakan susulan sasaran rancangan fizikal negara keempat bahawa kawasan berhutan di semenanjung Malaysia menjelang 2040 hendaklah mencapai 50%. Sasaran ini merupakan pencetus perubahan dalam memperkukuh usaha pemeliharaan dan pemuliharaan kawasan berhutan di negara ini, katanya berucap pada Majlis Sambutan Hari Hutan Antarabangsa Peringkat Kebangsaan tahun 2022 bertemakan Hutan untuk Kesejahteraan Masyarakat, lapor bernama 26 Mac lalu. Takiuddin berkata Kerajaan Persekutuan telah menyediakan insentif keuangan iaitu pemindahan fiskal ekologi untuk pemuliharaan biodiversiti bagi membantu kerajaan negeri mengambil tindakan tindakan yang lebih proaktif dalam memelihara dan memulihara kepelbagaian biologi dan kawasan perlindungan. Kerajaan negeri digalakkan untuk memohon geran di bawah Tabung Amanah Konservasi Sumber Asli NCTF di bawah kementerian saya bagi merancakkan lagi aktiviti penyelidikan dan konservasi. Saya juga menyeru supaya lebih banyak persatuan komuniti, badan bukan kerajaan dan pihak swasta untuk bersama-sama terlibat dan memainkan peranan yang lebih aktif kerana insentif pengecualian cukai yang telah disediakan untuk sumbangan kepada konservasi dan penghijauan Malaysia, katanya. Bunyinya sedap sebagai halwa telinga pembalak ataupun rakyat. Kenyataan Takyuddin itu dibalas oleh Ketua Amanah Kota Baru Husam Musa dengan cabaran supaya Takyuddin membentangkan laporan penuh kemajuan projek ladang hutan di dalam hutan simpan kekal dan impak alam sekitar, ekonomi, sosial dan ekologi di Parlimen. Saya merujuk secara spesifik kepada negeri Kelantan yang giat mengamalkan polisi meluluskan pembangunan projek ladang hutan dan perlombongan di dalam hutan simpan kekal negeri Kelantan secara berleluasa. Jika demikian, ia akan menyebabkan keluasan hutan simpan kekal hanya luas di atas kertas sahaja, ujar Husam. Menurut beliau pada hakikatnya keluasan hutan negara kita terus berkurangan dengan drastik dan ini memberi ancaman kepada keadaan iklim serta kerugian khazanah yang tidak terkira. Husam berkata angka daripada laporan rasmi menunjukkan antara tahun 2000 hingga 2019 seluas 245,566 hektar atau bersamaan 600 16806 ekar hutan simpan kekal telah dibersihkan sepenuhnya untuk tujuan projek ladang hutan tetapi kawasan ini masih kekal sebagai hutan simpan kekal di atas kertas Beliau mengingatkan bahawa pembukaan ladang hutan di dalam hutan simpan kekal bermakna membinasakan ekologi termasuk bentuk muka bumi, punca air dan aliran sungai, pelepasan racun ke dalam tanah dan sumber air serta pelbagai isu alam sekitar yang lain di tengah usaha mengatasi pemanasan global kini. Atas tanggungjawab Kementerian YB, saya cadangkan YB menjalankan pemeriksaan imej satelit ke atas semua hutan simpan kekal di seluruh negara dan membentangkan dapatannya di Parlimen khususnya bagi negeri Kelantan. Dari situ boleh dibuktikan kedudukan yang sebenar dan membolehkan sebarang langkah pembetulan dilakukan sebelum terlambat. Cabar Husam. Selain itu Husam juga menyarankan Takiudin membentangkan laporan penuh keluasan hutan simpan kekal yang telah diluluskan sebagai ladang hutan, jumlah balak yang telah dikeluarkan setiap tahun dari keluasan hutan simpan kekal berkenaan, status kemajuan ladang hutan yang telah diluluskan sejak 2005 dan kesan kepada ekologi, sumber air, suhu dan kehidupan kepada masyarakat setempat adakah program pembangunan projek ladang hutan benar-benar berjaya berbanding kemusnahan kekal ekologi penuh hutan asli menggunakan teknik tebangan terpilih yang diamalkan sebelum ini atau ia telah disalahgunakan untuk pihak tertentu mencari kekayaan singkat. Kemarin Jom Channel mengingatkan bahawa sama ada ladang musangking maupun pelumbungan Kedua-dua kegiatan ekonomi itu boleh menyebabkan kesan langsung kepada kelestarian diversiti alam sekitar. Jika ladang musangking memberi impak kepada diversiti hutan, lebih teruk lagi bagi pelombongan biji besi yang akan menyebabkan pencemaran udara dalam bentuk nitrous oksida, karbon dioksida, karbon monoksida dan sulfur dioksida daripada penjana diesel, trak dan peralatan lain yang digunakan logam berat dan asid daripada lombong juga akan menyebabkan pencemaran air Kesan buruk terhadap alam sekitar akibat pelombongan biji besi adalah irreversible atau kekal dan boleh menyebabkan perubahan iklim. Kawasan tanah yang dilombong akan jadi seperti padang jarak, padang terkukur dan petukar warna menjadi merah. Semua ini akan berlaku di negeri Kelantan yang kita tahu setiap tahun dilanda banjir. Bayangkan bukit-bukit yang gondol kerana pembalakan dan berongga kerana pelombongan runtuh menjadi kepala air berwarna merah. Kebetulan kedua-dua menteri yang berurusan dengan alam sekitar mewakili rakyat Kelantan dalam Kabinet Besar Keluarga 69 ini. Takyudin boleh bekerjasama dengan Menteri Alam Sekitar dan Air, Datuk Seri Tuan Ibrahim, Tuan Man. Ada berani? Presiden UMNO Datuk Seri Zahid Hamidi berpendapat undang-undang anti lompat parti perlu disegerakan demi memastikan mandat rakyat tidak dikhianati dan memulihkan keyakinan awam. Beliau menyarankan sesi libat urus dengan pihak berkepentingan perlu disegerakan kerana tindakan melambat-lambatkan kelulusan akan memberikan mesej yang buruk kepada rakyat. Bukan senang untuk membentang rang undang-undang lompat parti di parlimen, lebih-lebih lagi melibatkan ahli parlimen yang pernah melompat parti kini berada di Dewan Rakyat, katanya dalam satu kenyataan. Beliau dipercayai merujuk kepada parti Pribumi Bersatu Malaysia PPBM yang dianggap oleh AMNO sebagai pengkhianat. Sudah pasti ini memerlukan komitmen tinggi kalangan semua wakil rakyat. Barisan Nasional dan Pakatan Harapan pernah mengalami pengalaman pedih apabila dikhianati oleh wakil rakyat mereka sendiri yang melompat ke parti lain demi mengejar jawatan, menyelamatkan diri, kuasa dan kedudukan dan apa-apa jua atas nama keselesaan diri. Ujarnya, beliau mengingatkan bahawa sesi persidangan khas Dewan Rakyat pada Ramadan perlu jelas dan tegas untuk membentangkan dan meluluskan rang undang-undang tersebut. Kita memerlukan suara 2 per 3 Dewan bagi pindaan perlembagaan tersebut. Barisan Nasional dan Pakatan Harapan secara bipartisan bergerak ke depan untuk membawa Malaysia ke arah kestabilan politik dan perlu disokong semua, tegas beliau. Terdahulu Setiausaha Agung Perikatan Nasional, Datuk Syih Hamzah Zainuddin, dilaporkan mahu rang undang-undang anti-lompat parti diperincikan dengan memberikan definisi tepat berhubung terma lompat parti sebelum dibentang untuk dibahaskan pada persidangan Dewan Rakyat. Beliau berkata hak ahli untuk mempunyai ketegasan dalam parti adalah sesuatu suatu yang patut diambil kira. Misalnya bila ahli parti tidak berpuas hati dengan pimpinan parti yang melakukan perkara salah, dia bertegas dan lawan sehingga dia dipecat. Apakah ia juga dianggap tidak boleh pergi ke parti lain? Apakah itu juga dianggap sebagai lompat parti? Jadi inilah perkara terperinci patut diambil perhatian. Itu satu contoh. Ada banyak lagi contoh lain. Katanya seperti dipetik berita harian pada 22 Mac lalu. Menurut beliau jika tidak diperincikan rang undang-undang berkenaan, wujud ruang untuk pemimpin tinggi parti melakukan salah guna kuasa sekaligus menjejaskan kestabilan pentadbiran negara. Kita hendak selesaikan sesuatu akta biarlah ia boleh diterima pakai bukan hanya untuk tahun ini atau tahun depan semata-mata tetapi boleh digunakan berpanjangan sehingga tempoh yang kita rasa sesuai digunakan dalam landscape politik negara ketika ini tegasnya kenyataan Hamzah itu selari dengan pandangan bekas rakan takwun AMNO dalam muafakat nasional PAS. Pada hari yang sama, Timbalan Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, rang undang-undang anti lompat parti tidak perlu tergesa-gesa untuk dibentangkan. Beliau berkata ia bagi mengelakkan berlakunya banyak kelompongan dalam sistem perundangan yang dibuat di negara ini. Saya rasa ini perlu diperhalusi di peringkat jawatan kuasa perunding sebab saya fikir semua pihak harus jelas apa akta yang nak dibentang, apa kelompongan yang ada, kita kena lengkapkan dahulu. Saya fikir sama ada di mana-mana pihak daripada pembangkang perlu duduk bersama untuk diperhalusi dan mana-mana kekurangan perlu dilengkapkan sebelum kita bentang katanya seperti dipetik sinar harian Tuan Ibrahim turut menegaskan bahawa rang undang-undang anti lompat parti perlu diperhalusi supaya tidak merugikan mana-mana pihak contohnya katalah seseorang itu menang atas tiket bebas kemudian dia mahu menyertai mana-mana parti Apakah itu dikategorikan lompat parti sebab dia asalnya tidak ada parti? Atau lebih kritikal lagi, katalah selepas pilihan raya tiba-tiba tidak ada satu parti yang boleh menubuhkan kerajaan kerana tak cukup dua atau tiga kerusi. Apakah kita terpaksa buat pilihan raya semula dengan kosnya sekali? Soalnya, oleh kerana mungkin ada pemimpin bersatu yang menentang rang undang-undang anti lompat parti, maka Tuan Ibrahim berdolak-dalik mengenainya sambil memberi contoh-contoh tahap budak yang baru terjun dalam kolam politik. Sedangkan sebelum PAS berskongkol dengan bersatu untuk mengkhianati mandat rakyat pada pilihan raya umum ke-14, parti itu mahu agar kerajaan segera menggubal undang-undang anti lompat parti bagi memelihara integriti dan kesetiaan anggota parlimen dan anggota Dewan Undangan Negeri terhadap parti masing-masing. Malah beliau mahu kerajaan menggubal undang-undang agar tiada anggota parlimen atau anggota dewan undangan negeri yang sewenang-wenangnya mengosongkan kerusi bagi memberi laluan mengadakan pilihan raya kecil demi kepentingan individu tertentu. Kedua-dua undang-undang itu perlu digubal segera bagi memelihara kepentingan rakyat yang telah mengundi mereka pada pilihan raya yang lalu atas dasar kepercayaan dan kesetiaan pada parti, ujarnya pada 13 September 2018, lapor Bernama pada 22 Mac lalu, pemimpin Pakatan Harapan mengeluarkan amaran terakhir bahawa kerajaan perlu membentangkan segera rang undang-undang anti lompat parti. Ahli Parlimen Pakatan Harapan Kota Raja Muhammad Sabu berkata, demokrasi berparlimen di Malaysia ketika ini tidak subur disebabkan oleh hilangnya kepercayaan rakyat terhadap individu yang melaksanakan syaratan MOVE. Maka kita harap bentang segera RUU anti lompat parti ini amaran terakhir daripada kami, tegasnya. Menurut Majlis Presiden Pakatan Harapan Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob telah berjanji kepada rakyat semasa menandatangani perjanjian memorandum persefahaman MOU dengan Pakatan Harapan untuk membawa rang undang-undang anti lompat parti di Parlimen pada sesi penggal ini. Sila tunjukkan bahawa kalian yang kini membentuk kerajaan benar-benar ikhlas dan bermaruah serta memiliki iltizam yang tinggi menjaga kestabilan negara. Rakyat kini sedang memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layar reporter Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Aida Nayan, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan Berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, Moving Forward, Sharing a New Experience.